Hai, saya Jijah daripada www.comecraft.com. Hari ini saya akan tunjukkan cara nak menggunakan button setter untuk kita memasang press net button dengan menggunakan material felt seperti ini. Jadi hari ini eksperimen saya menggunakan material felt sebab banyak yang saya tengok dah buat wallet, bag daripada felt. Jadi kebanyakan material yang digunakan untuk snap press button ni ialah kulit ataupun jeans. Jadi hari ni kita try menggunakan kain felt. Okey, dia akan jadi seperti inilah. Ini adalah dia punya cap dan ini adalah button di bahagian bawah. Okey, ini adalah button setter, ini adalah base. Dan ini adalah 4 bahagian press net button. Ini adalah bahagian cap dan ini adalah bahagian bawah. Okey. Mula dapatkan kain felt. Saya gunakan kain felt yang saya lapik kepada 3 sebab untuk menggunakan press net button ni digalakkan menggunakan material yang tebal lah, supaya bila kita nak cabut keluar, kita nak buka button ni, dia tak terkoyak lah, tak terkeluar kain ni daripada belakang button ni. Jadi saya ambil felt yang tadi lipat 3. Saya gunakan eyelet punch untuk menebuk lubang. Ambil bahagian, saya buat dulu bahagian yang bawah. Okay, letakkan pada base. Okay, kalau untuk bahagian rata ni, kita perlu gunakan bahagian base yang rata. Ada 2 permukaan, iaitu satu permukaan yang berlekuk dan rata. Jadi untuk bahagian bawah yang rata ni, kita gunakan base yang rata. Okay, gunakan button setter ketuk dengan ketuk. Okay, dah siap bahagian dalam. Felt untuk bahagian yang kedua, bahagian cover. Untuk bahagian cap, saya tebuk lubang. Masukkan cap dan letak seal dia. Okey. Untuk bahagian cap kita gunakan base yang berlekuk ni supaya cap dia tak rosak. Okey, button setter dan ketuk. Okey, siap. Jadi kalau kita gunakan felt yang tebal, bila kita nak tarik keluar button ni, senang, dia takkan tertanggal. Jadi kalau tak nak menggunakan lapisan felt yang banyak, boleh lapik dengan kain pengeras di bahagian dalam lah. Jadi button setter ni boleh didapati di www.comecraft.com.